Kayak. Oh, kasih skin asa teman, oh, kasih use gitu. Skin di mana? Oke, Cina mana? Cina nama friend desa. I'm not a friend dia tu. Amra tu dia sih pura. Umur dia sih, aman tu mana lagi? Oh, bolsa tu grenade di mana dia sih? Mana hai? Atau arah? Nah, amra tu ya, amat teammate tu pura grenade dosa na. Oh, amat tu lagi mister sih, amra chicken dia pergi sih.
for watching.